Inilah remaja sekarang. Hah? Bila kita tegur, marah, memberontak, tunjuk perasaan. Puncanya apa? Dengar lagu-lagu macam ni lah. Hah? Jiwa gelap. Susah nak terima teguran. Lagu-lagu macam ni merosakkan jiwa. Lagu ni rosak. Lagu-lagu macam ni rosak. Faham? Ingat kan? Lagu siapa lagi sedap? Lagu Ustaz ke? Lagu kamu? Kalau lagu kamu lagi sedap, nah, send kau Ustaz. Ustaz. Itulah lawa Ustaz yang sedap. Takkan cari lagu pula eh. Ustaz, saya selawat tadi, Ustaz.